Boleh tolong saya tak, bang? Nanti kalau jumpa perempuan gila tu, tolong pelakon kena pukul. Oi, berdiri apa lagi kat situ? Jalan, jalan, jalan. Itu baru sikit aku bagi tahu tak? Kau pergi minta maaf sekarang. Minta maaf sekarang. Minta maaf sekarang, cium kaki. Seperti aku, bermula langkah dari bawah tidak semestinya akan sentiasa berada di bawah. Seperti aku, setiap manusia perlu ada kemajuan dalam hidup. Seperti aku, setiap impian haruslah dijadikan kenyataan. Kerana aku sentiasa berpegang pada kata-kata Aziman, iaitu di mana ada kemahuan, di situ ada highway. Dan seperti aku, Allah, Allah. Bilalah nak berubah? Kantoi. Spoil. Tak pernah tengok Mak Rempit bersepah dah. Lu! Anan! Tak berubah dah! Tak berubah! Nadia tetap takkan tinggalkan Nan. Huh? Oh, Papa. Mama. Sorry, Mama. Papa terlambat sikit. I miss at you. Oh, I miss you too, Papa. Dah? Datuk? I'm sorry. I late. Got incident outside. I don't know who. Shh. Stop. Tok Sah cakap penting suara masak ke tepi telinga aku. Pening kepala aku. Eh, apa Papa ni? Ini Nan-Nan. Sian dia tahu. Papa-papa okey ke? Kenapa? Rasa marah? Dengan Papa, Nadia boleh marah lagi. Dengan orang lain nanti macam mana? Nadia nak marah semua orang bagi mereka menghina Nan selepas itu? Do you? Eh, lantaklah. Yang penting, kita kahwin ke Papa ke? Yes, Mama. Kalau orang Kuala Lumpur tak bagi kita kahwin, kita kahwin kat Golok. Phuket? Hat Nyai? Chiang Mai? Muay Thai? Pattaya? Paprik? Tom Yum? Welcome to Thailand! Datuk? Bobby! Bobby? Kak, Kak nak bergawah, bergembira, bergetar, bergedil, semua dah. Apa hang ni, wah? Hang nak makan burger pi lah buat siri. Aku letih ni, bagi aku tidur sekejap. Burger! Apa ni? Hang datang bulan ke, wah? Wah nak masak apa? Lu jual burger ke? Lu jual barang burger? Barang burger banyak. Hah? Wah, hilang. Ha, haruslah hilang. Kalau lu asyik tidur je. Wah, wah, wah. Han dengar dulu. Takkan pasal benda ni han nak tinggalkan aku. Ni bukan kerja orang. Ni kerja UFO. Hilang. Terus. Alah. Agaknya benda ni pun souvenir daripada UFO. Hmm.
Nadia, betul kamu nak kahwin dengan spesies ini? Ada syarat. Syaratnya. Hang pun nak buat dia dengan aku nah. Hang pun sama aja dengan Wawa juga. Nan, hang tahu tak? Hari ni aku punya gerai semua barang-barang bisnes aku kena curi. Aku suspek UFO punya kejahatan. Serabut kepala aku ni, mana aku nak cari duit. Sekurang-kurangnya cukup didikan agama. Hati ikhlas, bersih, suci, murni. Mungkin handsome, sweet, the baby face. Kau patut berpuas hatilah. Weh, apa yang mengapu ni? Ha? Pala otak hang dah masuk ayam apa? Lu tak boleh berputus asa. Lu kena buktikan yang lu boleh. Lu kena start sekarang. Baik. Nan. Nan. Nan, aku gurau je Nan. Jangan buka aku Nan. Nan, kau tepi. Nan. Kau tepi. Nan, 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 sabar Nan. Nan, bawa bincang Nan. Kau nak cabar aku. Nan. Angin ke sana. 25, 2.8, 1.6, 1.2 degree. Dah. Mulai hari ini dah. Gua akan jadi macam Wooden Tiger. Tiger Wood. Nah. Jauh. Awak ni Nan. It's hurt. Hurt? It's a hurt. Heart. Ini semua papa gua punya pasal lah ni. Papa? Weh, Pak Ha bukan dah lama meninggal ya? Papa Nadia, papa in law. Dia nak gua kahwin dengan Nadia, itu dah betul. Gua setuju. Tepat. Tapi dia bagi satu syarat kat gua. Within 30 days, I want you to totally transform and to embrace corporate culture. Then you can become a respected corporate people. Can you transform? Papa rasa mama punya papa dah makan pil lebih. Dia dah tinggal di serupa papa jadi Transformers dalam masa 30 hari. 30 hari. Papa. Okey. Papa, dengar sini papa. Papa mama cakap dia suruh papa tukar jadi orang korporat dalam masa 30 hari, bukan tukar jadi Transformers. It isn't. Belum habis lagi. Selepas 30 hari, saya nak kamu mengetuai wakil syarikat ini untuk mengadakan rundingan dengan wakil dari luar negara. Dan saya nak kamu menemani mereka bersiar-siar Kuala Lumpur, main golf, shush, dan akhir sekali untuk memperusikan mesyuarat. Papa? Shush. Ada masalah apa-apa, Cik Adnan? Huh?
Nan. Hang dengar sini, Nan. Kita dah lama, Nan, hidup sama, kan? Hang dah banyak tolong aku, Nan. Hang dah banyak berkorban untuk aku, Nan. Lagi satu, Nan, aku nak hang tahu. Aku dah anggap hang macam abang aku, Nan. Kalau hang susah, aku pun susah. Aku tak boleh tengok hang susah, Nan. Kita hidup mati bersama, Nan. Duduk tunggu sana, Nan. Ni, Nan. Pegang ni, Nan. Pegang ni. Lu nak gua buat apa ni dah? Bunuh diri, Nan. Tak ada harapan lagi dah. Cuba gua tikam lu dulu, mati tak? Cuba. Alamak, dia marah pula. Cubalah, sayang. Ih, sakitnya hati ni. Apa-apa banyak aku lagi. Kejap. Kejap, eh. Silakan, Dato. Thank you. Mentang-mentang kita bagi dia kahwin, bukan main bodek lagi dia. Look here, my dear. Bukan papa yang perlu dibodek. Tapi, tu. Biar Nadia yang buat semua. Tak payah. Orang dah dewasa, kan? Dah boleh bercadang, merancang nak kahwin lari. Lah, sebab tu ke Mama merajuk dengan Nadia ni? Lah, tak jadilah. Sebab Papa dia kata nak terima Nan. Alah, Papa setuju pun pasal cadangan dari Mama. Tapi ingat, jangan ingat Mama nak setuju. Lah, Mama ni. Dah dia bagi cadangan, tiba-tiba tak nak setuju pula. Ada Nan satu hal, kau pun satu hal. Kenapa pula dengan Nadia? Hah? Kamu ingat kamu dah layak jadi seorang ke? Macam inilah. Dalam masa 30 hari ini, Nadia kena buktikan pada Mama yang Nadia boleh jadi isteri Miss Sally. Huh? Boleh kemas rumah, boleh memasak. Kalau boleh, biar kena mop satu rumah ni. Jangan harapkan Siti saja. Kita sering dibatasi. Realiti dan fantasi. Di saat cinta bersemi, bersama berilusi. Di situlah kita. Mama pun pingsan enggak? Allah, sesungguhnya. Sekarang Mama tahu apa keadaan Papa sekarang, kan? Loh, Papa ni tak baik tau. Gelakkan Mama. Mama nak majulah. Alah, jangan majuk, Mama. Papa gelak sebab Papa suka. Papa suka sebab Papa tak sabar nak tengok Mama punya Transformers jadi isteri Miss Sally dalam masa 30 hari ni. Alah, Papa ni condifen je. Ha, Papa tu pula boleh ke nak jadi apa ni? Orang korporat? Papa dah belajar main golf. Tapi Papa pakai kain hoki dulu. Kepahal! Ha? Aku cukup pantang bila aku menyanyi orang rampas mic aku. Ambil. Kau tak ada adab ke? Ha? Kau tak ada adab ke? Kau tak ada respect aku? Shit you! Berat nipul kokosh! Wait, kemok. Han nak pergi mana? Han janji dengan aku apa? Kita bisa makna kan? Lah ni Han nak pergi tarik Han punya pecah pun. Dah. Hey, mai aku kau baling. Ha? Aku kau panggil kemok. Tunggulah. Kau panggil aku bisa makna kau. Ha?
Taklah. Bobby dengan Ismat gurau. Nanti Papa telefon Mama balik. I love you. Kau faham tak, Brady Pool? Ha? Aku tengah menghibur apa kau buat. Oh, hanya mungkin lah lari. Habis tu. What's mean this? I don't know. All these small the pieces. Yes, I know. Kita boleh buat perbincang dia. Setakat Bobby ni dia, suara dia tak bagi kesan langsung pada kostumer-kostumer lu ni. Daripada AF1 sampai AF9, apa pun tak boleh. Yes. Nak bandingkan dengan suara lu dia, memang jauh. Lu tengok kostumer lu tu. Tengok tu meleleh dengan suara lu dia. Jamu sari rapat daripada Dr. Romli. Bagus ni, bos. Lawa, tak payah panggil aku bos-bos. Aku bukannya bos kau lagi. Ha ni, lagi satu. Aku tahu kau ni businesswoman MLM yang paling berjaya, paling hebat kat Malaysia ni, kan? Kan? Tapi aku tak minatlah produk-produk ni semua. Alah, janganlah macam tu. Saya memang dah biasa panggil bos. Bos. Lagipun, saya dah dengar bos nak kahwin. Sebab itulah saya datang jumpa cepat-cepat. Untuk memperkenalkan produk terbaru saya, Sari Rapat. Dirumus khas untuk janda beranak 10. Huh? Kalau untuk anak dara macam bos ni, lagi untuk prestasi yang maksima. Begini. Malu orang semua tengok. Dah. Jangan cakap kuat-kuat. Orang tengok. Alah, tak apalah, bos. Janganlah malu-malu. Nak ambil di sana. Tak payah. Memang hilang kau ni. Serius sikit boleh tak? Aku ajak kau jumpa ni sebabnya aku nak cerita kat kau pasal masalah aku. Kau sibuk nak promote Dr. Romli kau ni. Tak payahlah. Aku dah suka rapatlah. Dah lah, tak apalah. Kalau kau sibuk nak promote juga, aku nak balik. Jangan merajuk. Alah. Saya simpan, Pil. Saya simpan. Masuk poket. Cerita lah. Cerita. Saya ni boleh tempat bos nak cerita. Lu diam je bagi gua. So, who unfollow my business? We follow with your business. Are you sure? Yes. Deal? Deal. Whoa, abang strong. If not mistaken, yes, I go back first. Yes. Anything? Tomorrow saya tating. Yes. Goodbye forever. Yeah. Goodbye. Oh. What's the debt? Salam. Cepatlah. Salam. Geli. Gemuk. Oh, aku lah penjual burger. Burger memai. Bos jangan risau. Nan tu, walaupun serba sebit nampak sempit, tapi dia panjang akal. Ha, ingat tak sebelum ni, di mana ada kemahuan, di situ ada highway. Jangan risau ya. Senyum. Senyum-senyumlah juga. Wah, masalahnya kepala otak aku dah nak pecah tau fikir pasal benda ni. Tak apalah. Ni, kau dengan Bobby macam mana? Saya rasa tak lama lah kita orang berdua. Tunggu masa je lah. Tengok siapa yang minta putus dulu. Biar betul. Selama ni aku nampak kau orang macam okey je. Asal tiba-tiba ni? Ha, ni yang tak best ni bila bos tanya pasal saya dengan Bobby. Ha, macam-macam saya dah payung dia. Saya dah belikan dia sepepat motor, sport rim, helmet extra. Apa lagi? Ha, yang terbaru ni. Stall burger. Besar kan? Tapi bukan stall burger tu yang hilang. Bukan. Tapi kuali, pisau, kobis, roti burger, daging burger, semua pun hilang. Bila kita tanya kat mana benda tu, dia kata UFO yang curi. Sakit pula hati kita ni. Thank you, Papa. No, thank you. All these small the pieces.
Now you, thanking care. Oh, you too, Papa. Remember, don't merempit. I no more rempit. I'm kooperasi man. Now. Now I go to my English tuition class. Tuition class? Yeah. Who's your English teacher, Papa? Yes! You are good boy. Good boy. Next step. I have a... basikal. Oi, basikal tengkorak, hang. Tu Melayu. English, please. Once more time. I have a... bicycle? Yes! Yes! You are good boy. Good. I like... R-I-D-I-N-G apa dia? Alah, apa yang handuk kalau sangat ni, Nan? Cuba hang aja. R-I bunyi dia apa? Re? D-I-N-G bunyi dia apa? Ding. Cuba capok kan? I like reading my bicycle. Yes! Yes! You are the goodest boy in the world of the universe. Next chapter. Asal bunyi dia lain dia? Hey, apa pula yang lainnya? Hang tahu tak, dulu aku ngaji tadika, aku skor A tau English. Ah, setakat kan tadika je, darjah satu lu fail. Eh, cerita pasal fail orang pula. Hang tu dulu ngaji tadika, dapat skor apa? Gua tak masuk tadika. Sorry. Sebab hang tak masuk tadika lah hang kena dengar orang yang ngaji tadika. Next chapter. My sister, she is angry because of my bicycle is... Special satu? Okey. Pagi. Pagi, Cik Nadia. Pagi. Hai, Sheila. Wow, wow, wow. How's the thing? Biasa, apa? Everything's okay. Oh, FYI, Nan nak start dah pun English class dia. Okey. Papa nak Nadia jumpa seseorang. Siapa? Cha! Excited pula. Ha, ni dia. RM2 ya. Sayang. Have a bicycle. I'm riding my bicycle. I is like riding my bicycle. Ini buku awak ke? Bukan. Ha lah buku dia pun. Dia duk ngaji tadika lagi. Baru nak belajar skipping. Dadap! Smelly hot. Okay. Memang buku saya sebenarnya. Saya seorang pengubah lagu. Ramai artis top saya gubahkan lagu untuk orang. Jadi saya nak buat lagu untuk budak-budak. Jadi sebelumkan ayat untuk budak-budak. Ya. Semina mina mina eh eh waka waka eh eh semina mina muka kau sangat lawa. La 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 Africa. Tak sangka ya, selama ni saya ingat saya seorang je yang suka baca buku budak-budak macam ni. Awak pun suka ya? Saya suka tau. Awak suka. Sebenarnya macam ni. Saya yang duk belikan buku ni untuk dia. Dia nak belajar skipping bahasa Inggeris. Skipping? Dia buku gua. Buku saya, betul. Buku saya. Minta balik. Eh, buku awak. Gua minta balik. Minta balik. Ini buku saya. Buku saya. Minta balik. Minta balik. Buku saya. Minta balik. Minta balik. Minta balik. Ambil ah. Aduh! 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 Nan! Aduh, sakit anak bunuh aku! Hey, tak ada benda lain lagi nak main ke main kuali? Ha? Tak insaf-insaf lagi? Hey, kau ni apa hal? Hei, gemuk. Aku pegang kata cingka yang hampir pegang Cikaro tu awak. Ha? This is a Cikaro gemuk. Cikaro second hand. No need to wash. Come, dear.
apa-apa, jap. Kau ajak aku jadi bini apa isteri Miss Ali, ha? Kau. So what? Hei, jangan pandang orang sebelah mata, Nadia. Listen carefully, Nadia. Untuk menjadi seorang isteri yang Miss Ali, first of all, Nadia kena belajar mengemas rumah. Oh. Dan kena belajar memasak. And the most important thing, Nadia kena belajar mengurut. Urutan tunjuk langit. Urutan tunjuk langit? Apakah? Nadia, kalau kita tak tunjuk langit, macam mana nak bina kemahnya? Wah, aku tahu Han masih sayang kat aku lagi kan? Eh, jangan nak feeling-feeling. Wah datang sebab nak tengok parut Lu. Manalah tahu boleh jual produk. Parut? Parut apa pula ni, Wah? Anda buat leceh. Tak percaya? Nah, tengok ni. Parut. Wah! Hmm? Wah! Macam mana boleh jadi lagu ni, Wah? Wah! Ah, itu namanya lagu sedih. Lagu sedih? Wah, ada krim parut daripada Dr. Romli. Ha, pasang sekarang, pasang sekarang. Wah. Eh. Ha, ha. Wah, sini. Tak mau. Wah. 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 Degil pula budak ni. Hei, apa ni, Wah? Lu dah lah nak ambil harta gua. Minta tangan sini. Nan, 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 Nan. Bopi lah si Bopi. Bopi lah si Bopi. Bopi. Nasib baik. Hei, Bobby. Lu apa hal? Lu luka dekat muka, bukan dekat tangan. Hei, Han diam. Aku tahu Han bukan Wawa. Han tu. Han tu kangkung. Jangan pandang belakang jogak. Repet Fitri, kongsi. Lu langsi, lu mati. Baik, Han belah. Wawa tak saling macam Han. Han belah. Hei, Bobby. Ha. Lu tahu tak otak lu dah rosak tau. Ha? Wah, tak nak kawan dengan lu lagi. Mengong punya Bobby. Air tengah Wawa ni. Wawa! Wah, tak mau pergi, Wah. Siapa nak bayar aku, Wah? Satu, empat. Mama? Papa? Papa ni lambat tau. Kau berapa dah ni? I think you is at the wrong table with the wrong girl. Please beram. Papa, ni cousin Mama. Nama dia Fendi. Beb, ni lah Nan. Ada Nan? Please lend me your ears carefully. Sama ada you kahwin dengan Nadia or you kahwin dengan bos yang Chow Kid, semuanya terletak di tangan I. Wah! Wah, aku minta maaf, Wah! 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 Wah, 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 Wah! Wah, Wah! Wah, aku tahu Han sayang kat aku lagi, kan? Memang Wah sayangkan Lu. Tapi sebab Wah sayangkan Lu lah, Wah kena lepaskan Lu. Wah dah tak tahan kepala dah masuk air! Wah, Wah, Wah. Apa Han cakap ni, Wah? Dulu Han dah janji kat bawah pokok kelapa Han sayang aku sehidup semati. Takkan aku masuk ayak? Han nak berkira. Han masuklah ayak sekali. Lemas sama-sama. Sudahlah, Bobby. Mulai hari ini, hubungan kita putus. Tak nak, Wah. Tak nak. Wah dah tak sanggup nak spare dulu lagi. Pandai-pandai lalu hidup sendiri. Adik. Sabar, tunggu Nadia. Kita makan sekali. Nan, it's okay lah, Nan. Apa it's okay, it's okay? She will join us soon, okay? Mana etikanya ni? Tunggu dia. Makan sekali. Nan, I see it's okay. It's not about etika, okay? It's okay. Please lend me your ears. Where is your protocol? Huh? Etiquette. Etiquette. Nan, it's not about etiquette. You spot it.
Spot it. Hey, asal Papa tak makan lagi? Papa tunggu Mama lah. Kita makan sekali. Alah, Papa makanlah. Mama dah makan dah tadi. Makan, eh? Apa Mama ni? Papa dah tunggu Mama lama. Dah makan sekali lah. Jamah sikit ke apa ke? Lah, Mama dah makan dah pagi tadi. Ni kenyang sampai sekarang ni. Tak apa. Mama tambah Papa makan, eh? Okey. Tengok Mama ni apa lah. Tahu tadi Papa makan je dulu. Sekarang ni nak tengok nak makan apa. Fan udang. Ketam punya sarang ni, siapa yang nak makan macam ni? You don't laugh at me anymore. Papa! Nadia, biarkan je si Anan dulu. Padahal ada sangat ni tengok. Aduh. Papa! Tunjuklah apa yang Tera tu. Oh. Ha, pegang. Skill yang hang ada. Hai ni je hang boleh lipat.
Hei, mana ada orang bawa motor? Pusing, pusing, pusing. Pening! Kalau hang berani sangat, jom kita race. 5 kilo. Ada beran? 5 kilo? Mening telefon box. Jabra, no'u. Uno Jabra, mening ago. Jabre. Jabrias. Papa? Kamu siapa Papa baca ni? Eh, macam je bunyi. Biasa tengok. Apa Mama ingat Papa ni dah bodoh sangat eh? Sampai salah pilih kamus. Papa? Mama, kamus bahasa Inggeris Papa dah master lah. Papa dah habis baca dah semua. Tanyalah apa soalan sekalipun, Papa boleh jawab. Papa tahu yang Mama punya Papa tak suruh Papa belajar Sepanyol ni semua. Tapi Papa saja nak tunjukkan yang Papa ni tak main-main. Sekarang ni Mama yang main-mainkan Papa. Papa? Apa cakap macam dengan Mama? Hmm? Tak mau, tak mau, tak mau cakap macam dengan Mama? Alah, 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 alah. Tak mau? Hola. Hello, Nan. Ni, kita ada masalah ni, Nan. Apa? Masalah. Ni, Bobby ni nak race, Nan. Bobby nak race? Sampai
Baliklah, Nan. Baliklah. Baliklah. Pulang! Lu nak lari dari siapa? Eh ni Adnan lah. Sampai ke lubang cacing gua boleh cari lu lah. Sekarang ni tayar motor gua pun dah haus. Siapa nak jawab? Lu nak jawab? Lu jawab ah. Nan, aku. Lain kali bila orang cakap tu dengar, jangan menjawab. Apa dah lah tu? Dengar. Nasib baik Nadia ada tahu. Kalau Nadia tak ada, siapa nak jamin lu? Pa. Shh. Shh. Okey, mama cakap. Alah, kau jangan nangis kat sini boleh tak? Kau malu ke? Wawa tu sekejap je. Aku kenal dia. Kau sabar boleh tak? Dahlah, Nadia. Ang tak payah nak cakap apa-apa lagi. Aku dengan Wawa dah tak ada apa-apa. Kami dah putus. Tak kami ke langsung. Aku rasa aku dengan dia tak sepadan langsung. No woman, no cry lah. Ni, kau tahu tak aku dengan Nan? Ha? Dari dulu sampai sekarang, orang tak berhabis cakap kita orang ni tak sepadan. Betul. Kan apa-apa kan? Hampa ni silap-silap bukan lama mana pun. Hampa tengoklah dulu Jeff. Lah ni Fendi pula. Aduh ko. Takkanlah aku nak kasi arbok tu, ha? Dahlah cousin aku. Papa, tadi. Elek cousin konon. Tak daripada mana muncul. Tiba-tiba datang. Tanta, dia nak buat perandakan hubungan hampa. Takkanlah tak boleh fikir. Oh, sekarang ni kau nak cakap yang bapak aku lah plan semua tu. Ha? Memang pun. Kan? Papa? Mama, gurau je. Ulololololo. Gurau je, Ma. Mama. Mama, Mama, Mama. Mama tunggu sekejap, Ma. Hello, Dato. Cuba dulu baju ni. Is Datuk. Datuk Nan. Sini kan? Di sana, sini.
Ayya karamba! Ha ha Nana ada. Ada ke dalam? Imej penting untuk Engkau Prat. Yes, Datuk. Saya lebih confident sekarang bila pakai kot macam ni. Dah belajar kereta? Belum, Datuk. Tapi saya akan ambil lesen secepat mungkin. Hmm. Main golf? Well, PlayStation 2. Master. Okey. Saya akan uruskan yang tu. Oh, anything, Datuk. Anything. Demi Nadia, apa yang Datuk dah usahakan untuk saya, saya buat. Hmm. Tutup pintu itu, jangan sampai terbang. Supir, Datuk Nan is here. Cakap kuat sikit, saya tak dengar. Bila kereta saya siap? Wow, lambatnya. Saya dah tak selesa dah. Tak pernah semua hidup saya bawa motosikal. What a spoil. No. You spot it. You spot it. I talking, you listen. I spotted you. Oh, Datuk. Itu rosak. Mana pula dia ni? Sini kau! Masuk! Masuk! Apa ni Nadia? Sekarang ni kau cakap betul-betul dengan aku. Betul ke tak bapa aku suruh kau rosakkan rancangan kahwin aku dengan Nadia? Nadia, tolong Nadia je, Nadia. Sumpah, Nadia. Oh, tak nak cakap, eh? Tak apa, tak apa, tak apa. Biar aku bakar kepala kau. Bakar kepala kau. Bakar! Bakar kepala kau! Bakar! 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 Apa kau dapatkan dia? Betul cakap orang kan? Mama dengan Papa sama je. Nak rosakkan hubungan Nadia dengan Nan. Eh, tak betul. Kalau betul sekalipun, hubungan korang takkan goyah. Itu pun kalau korang mengaku yang korang tu sehati sejiwa. Tapi ingat, syarat tetap syarat. Nanti Nadia buktikan kat Mama, kat Papa dan si Sotong tu yang Nadia boleh. Ha, kalau kita apa lagi? Bolehkanlah masak. Ha, Papa balik bila masa je tau. Dia nak rasa masakkan Nadia. Dan dia kata, Adnan pun akan datang sekali. Nak jadi isteri misali kan? Konon. Mama. Mama cantiklah hari ni kan? Rantai Mama pun cantik. Mama. Tolonglah Nadia, eh? Macam mana dengan latihan golf kamu? Saya sekarang berada di par 7, handicap 1.6, rejek.
Kayuh hoki je dulu. Gol pun tak ada. Excuse me. I like to making a toaster. Betul ke Mama masak semua ni? Ya, betul lah Papa. Yeah. Mama yang masak semua ni. Tapi Mama-Mama yang ajar. Oh, Mama. Silakanlah makan semua. Kenapa ni, Papa? It's a fail. Huh? It's a fail. Fail. Fail? Fail, fail. Mm. Takkanlah kot. It's a bad cooker. Siapa masak? Mama, ajak kamu masak. Ha. Selama Papa kahwin, Mama kamu cuma pandai cerangah air saja. Papa! Papa! It's a fail. Glove. Glove. Terbalik. Dengar. Keceplup. Sebelah kolam, Nan. Kuda. Let's go. Tak ada, tak ada, tak ada. Nadia, maknum. Hari ni you all sangat bertuah gitu. Kerana hari ini, I all akan turunkan petua dan amalan yang paling diidami oleh isteri pada masa kini. Ha? Eh, Pendi, janganlah over sangat. Babe, kau marah kat aku ke? Lah, sorry lah pasal semalam tu. Nadia, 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 Nadia. So orang-orang. Nadia maknum, kita jangan buang masa. Andy pun dah nak start urut. Nadia, please be my demo. Ha? Eh, tak boleh lah. Aku gelilah urut-urut ni. Ma, macam jadilah. Ah, okeylah. Wooden Tiger! Mana dah? Mana dah? Ha, kejeplup!
depan. Tengok apa, tak ada. Let's go. Wooden Tiger. Oh. Cantik dah. Oh. Jauh ni. Of course. Kecepluk. Dengar. Wooden Tiger. Ya. Yeah. Let's go. Nan. Cepat. Bola kita bukan warna putih ke dah? Lah, memanglah putih. Bila dia golek-golek kena rumput jadi kuning lah. Yes, Wooden Tiger. Wooden Tiger! Mana dah? Dengar, Nan. Mana dah? Dengar... Sikit lagi, Nan. Sampai dah, Nan. Keceplak lagi, Nan. Dah lama buat kerja macam ini? Banyaknya. You are the best, the bestest and the bestestest. Bila gua main dengan Wooden Tiger nanti lu nak buat macam gini ke? Munafik. So, mulakan dari bawah ke atas. Urutan tunjuk langit. Tunjuklah cepat. Kuat. Sudahlah, Mak Non. Pergilah Nadia tu pula. Alah, lagilah. Aku dah syok ni. Dahlah. Kau ni betul lah. Baru tengah hayal aku. Nan, aku minta maaf lah, bro. Tak apa, ada. Gua tahu lu nak tolong. Sekarang baru gua tahu betapa susahnya nak jadi orang koperasi. Itulah, Nan. Silakan juga. Kalau daripada hari itu hampir bunuh diri, tak ada lah kita susah macam ni. Sampai dah tahap macam ni, Han tengok. Han pun dah give up, kan? Habis angin dalam badan semua keluar. Angin bawah lah. Belajar buat kereta macam nak pukul orang. Empat kelas tu so slow. Slow. Kau fokus. Maintain. Slow. Slow. Masuk gear. Side mirror tengok ke kanan. Fokus. Jalan ni berbukit. Tarikan graviti bumi kuat. Saya confident kena kuat. Fokus. Baik. Fokus. Slow. Lepaskan brake. Baik. Kita jalan.
Sifu. Kamar mandi. Alamak. Hei, buat apa semua pun tak jadi. Ada tak kau rasa ni petanda untuk aku tinggal kat Nan tu? Ish, bos ni, janganlah cakap macam tu. Masalah bos dengan Nan tak sebesar masalah saya dengan Bobby. Dah tu? Tak ada cara langsung ke untuk korang berdamai? Ha? Haruslah tak ada. Bos tahu tak, sepanjang percintaan kami, masalah tu memang dalam ada. Malaslah nak cerita pasal tu. Bos, ini ada satu produk terbaru. Minyak senggugut daripada Dr. Romli. Ha. Ah, bos ambillah minyak ni, lepas tu gosok-gosok dekat perut. Dah, baik kau simpan apa minyak urut Dr. Romli kau ni, ha? Baik kau settlekan masalah kau dengan Bobby. Lagi baik. Kejap deh, kejap deh. Ah, ini adik punya. Ah, bergayam sekejap, eh. Eh, Abang Ismat. Wah, tolong Abang Ismat sekejap, Wah. Hantarkan burger tu ke depan, eh. Ramai pula orang lagi. Kita adik, eh. Bobby mana, Bobby? Alamak, nak cerita pasal Bobby lah. Lali nanti kita slowly talk. Okey. Ya. Tadi special telur dek. Ya, special telur. Yang sana Wah. Yang meja ujung. Ya. Ni apa? Burger. Burger dua. Tahulah burger apa. Burger daging. Tolong ambil meja sana tu Wah. Jangan lupa add my Facebook ya. Hot chick, marvelous, happy duty. Ya Allah. Ramai pula orang datang hari ni nak beli burger. Itulah. Kelang kabut abang ni tadi, nasib baik Wawa datang. Bobby mana? Jangan cerita pasal dia lah. How your business? Okay. It's good. Banyak orang order. Kesian Abang Ismat. Berpeluh sampai. Woi! Gemuk! Bawa motor tayar sotong! Sampai hati yang buat aku lagu ni! Teruknya kau berpantun! Eh, Cik Keding! Apa kau ni? Ha? Eh! Manchester lawan Fulham! Kau dah salah palham! Nanti! Bobby! Selangor lawan TNB Kelantan! Kalau Wak ada skandal pun, lu apa hal? Lu apa hal? TNB Kelantan, lu apa hal? Mahal. Gua tak ada hal. Ha? Abang Smart, jangan takut.
Tulang tokek tulang untut. Kita sebenarnya dah lama putus. Muka macam cinta tokek. Hey, are you here or not? Dah putus. Sempat yang buat aku lagu ni, wah. Hei, kemau! Anak lembu mati tersebut! Hey, anak lembu dengan anak daka lebih kurang sama je lah. Kalau aku anak lembu, kau tu anak daka. Buang beras lah. Budak-budak main bola boleh belah lah. Seorang je boleh buat. Aku pun boleh buat. Wow. Hang tak payah nak buat muka kejutan budaya sangat ah. Baru hang tahu adik hang ni ada bakat macam siapa tu? Atas tak ada rambut, bawah ada janggut. Duh. Ini lu punya gerai burger ke ini? Kubu pertahanan Bukit Kepong. Kubu bang, bang. Pertahanan Mangkok Hang. Bang bang. Lepas tu, kat sini lu boleh taruh kamera kalau nak tengok musuh. Apa salah? Apa salah hang tanya? Huh? Nen. Hang dengar sini, Nan. Hang dengar. Dekat dunia ni, aku tak nak siapa-siapa lagi nak aku ada hang. Dan aku harap hang ni boleh bagi semangat kat aku untuk berjaya, Nan. Tapi hang pun sama juga. Dia gua sentuh je, dia yang keceprah. Hey, hang jangan cakap apa-apa lagi. Aku tak mau dengar hang cakap apa-apa lagi, Nan. Lah ni aku nak hang tahu. Yang aku lah ni dah tak ada lagi harapan nak hidup lagi, Nan. Hang sampaikan salam ke mak aku. Huh? Goodbye, my friend. Duh. Duh, gua tolong. Shoot up! Duh. Kejut ke? Lu nak apa? Ai datang ni supaya nak tolong you tu confirm kahwin dengan si Nadia tu. Ha? Lu nak tolong apa? If you nak kahwin dengan si Nadia tu, of course lah you kena ambil hati bapak dia si Datuk Isnin tu dulu. Kalau you nak tahu ha, bapak dia tu cukup suka dengan orang pandai mengurut ni. Jadi ai datang sini pun sebab nak tolong you jadi pakar urut. Bila you dah kahwin dengan Nadia tu nanti, bolehlah you transfer tempat I jadi tukang urut dia pula. Mau ke tidak?
Lawa. Jangan degil sangat boleh tak? Ha? Kau tahu tak yang Bobby tu dah berusaha macam-macam? Sebab nak bukti kat kau yang dia sanggup berubah? Ha, dah. Jangan dengar dia. Jom. Hmm, tak nak. Oh, bos Mel nak ajak saya datang sini sebab nak jumpa Bobby. Bukan nak pujuk Nan masa saya punya MLM, kan? Hmm, tak nak. Wawa yang cantik. Apa kata kalau kita masuk dalam dulu, lepas tu nanti aku akan pujuk Nan masuk MLM kau, eh? Tapi kau kena settle dulu problem kau dengan Bobby tu, eh? Eh? Betul. Betul. Kalian semua hidup. Oh, kalian semua hidup. Okey. Hmm. Dia yang mengatakan nak jumpa Nan. Kalau dia tak beli, jamu akan tunggu saya ni. Dah. Siap, you, bos. Ya, nanti aku suruhlah dia beli. Dah, senyum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa. Mama. Wawa. Masalah. Urutan tunjuk langit sudah. Urutan tunjuk bumi belum lagi. Kau! Papa! Oh, patutlah selama ni kau pura-pura baik, ha? Tak nak pegang aku, tak nak sentuh aku. Dah! Rupa-rupanya! Mama! Eh! Jangan sentuh akulah! Tepi! De! Minyak satu badan, B2B. Jenayah, Nan! De? Bobby! Eh, bos! Mama! Jangan tinggalkan saya dalam keadaan begini! Mama! Bawa aku... jangan sentuh akulah! Ish! Nak ubat perapan? Nadia, maafkan Indy, Nadia. Jangan sentuh aku lah. Aku bantai kau nanti, Kang. Nadia! It's not my fault, Nadia. Nenek mulakan dulu, Nadia. Indy hanyalah insan lemah yang tak mampu buat apa-apa masa tu, Nadia. Nadia! Please believe me, Nadia. Please believe me! Mama? Mama! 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 Hai! Datin, sorry ya. Mama! Tolonglah keluar kejap, Mama. Bagilah peluang untuk Papa buat penjelasan. Apa Mama, Papa ni? Tak ada makna penjelasan kamu tu. Lebih baik kamu balik je. Datin, saya bukan jenis macam tu, Datin. Gelilah. Nampak? Geli, Datin. Datin, tolong panggilkan Nadia untuk saya, Datin. Dah berapa kali cakap lah. Nadia tak ada. Kalau ada pun, mungkin aku tak pergi jumpa. Dato, setelah semua pengorbanan yang saya korbankan demi Nadia, Dato. Dah, balik. Engkau orang kalah. Saya takkan putus asa. Pak Ya! Ya, Datuk. I will compromising this thing. Ni macam mana boleh terlepas ni? Ya, Datuk. Suara dia keluar. Keluar. What's been you touching? I sue you. I sue you. Talk with my lawyer. All you terrorists! Gila! Tarik kuat-kuat! Ada jaga pun tak boleh pakai. Tukar jaga lain, abang. Good morning and thank you all for coming here today. I'm Nadia Dato' Isnin and I'll be conducting the presentation today. Okay, sorry for being quite late. Nan, bawa pakai sini. Nan, balik. Jangan kacau. Mr. Stefan. Mr. Hugo, it is nice to finally meet you after having the pleasure to speak to you on the phone. Hmm.
as well as everyone, good morning. And thank you very much for being here for our business presentation. We are trying our best to practice the trust principles we... espouse. We have found they work for business development as well as in the other aspects of business. We believe they are particularly relevant in a recessionary. We believe that they are particularly relevant in a stationary tengkorak. Sorry, my bad. Recessionary environment. In a recessionary environment, and we will deal with business development ideas based on the four trust principles. Yes. Based on the four trust principle as follows. As follows. Ha. Dengar betul, Toy. Hoi! Hang dengar betul, Toy. Principle one. Principle one. Client slash customer focus. Principle two. Collaboration. Principle three. Medium to long-term perspective. Medium to long-term perspective. Principle four. Transparency. Trust is a paradoxical thing. Trust is a paradoxical... Huh? Paradoxia. Paradoxical. Paradoxia. Paradoxia. Paradoxical. Paradox... Look. Paradox siap. Midi, apa kau buat ni? Midi. Mission fail. Ha? Ha? Arbok mana pula ni? Ha? Arbok? Ha? Gagal! Cepat! Nan! Dia punya pasal lah, Nan Kantoi! Wuih! Aku nak tolong dia! Cepatlah, oi! Mantap! Dekat! Hey, Anan, listen! Enough is enough. We have give you 30 days and it's all gone. Look at my leaves, Adnan. It's all gone. Adnan, continue. I'm sorry, Datuk. I know English. I don't know English. Saya tak boleh cakap orang putih. Memang betul saya tak boleh jadi ahli koperasi macam anda semua. Saya cuma mak rempit. Kamu apa? Teruskan. Saya faham bahasa Melayu. Cuma satu saja. Apa itu rempit? Oh, Pak Cik, Mak Rempit is a boy with a motorcycle. Adnan! Uncle! Hey, Adnan, I say it's enough. That's all gone. Now you please get rum. Hey, Nan. Nadia bukan milik kau. Sekarang dia milik aku. Mama dengar tak? Mama. Mama nampak tak agenda dia? Dia buat lembut semua ni pasal dia nak dapatkan Mama. Can't you see that? Oh, jadi Papa nak cakap sekarang ni yang dia pura-pura lembut sebab dia suka kat Mama? Hmm? Yes. Oh, itu je lah agenda dia? Yes. Papa. Papa. Papa tahu tak Mama tak boleh terima Papa lepas apa yang Papa dah buat dengan dia? Ha? Lepas tu Papa ingat Mama nak terima dia ke? Eh, guna otaklah Papa. Use your brain. Dahlah, balik. Nadia. Adnan tak salah. What the heck, Uncle? Where's our promise? Papa yang rancang semua ni. Sebab Papa tak mahu kamu kahwin dengan Adnan. Tapi bila Papa tengok Adnan bersungguh-sungguh, I change the strategy. I'm sorry. Nan! Paradox siap! Bukan! Paradox siap! Paradoksi! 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 Papa!
Itulah. Lu tengoklah. Lu tengok. What? Lu. Lu punya pasal. What? Lu yang buat semua. Shut up, you arbot, Demam. What? Bobby. Demam. Tonton sini. Papa. Papa. Papa, sorry lah, Papa. Papa. Papa, sorry lah. What's mean you sorry? Now you want to sorry me? No. Why? Because this time banana already fruit 2 times. You think this heart is a plastic easily to recovery? It's a hurt, Mama. Heart is a hurt. Heart a hurt. You a terrorist. You a terrorist? Be terrorist. Scram you. What a smelly spender. Spender? Yes. Loh, Papa, habis tu kerja dekat Wicked tak? Can. But only with one big conditioner. What condition? Your papa must become like papa. Oh, no, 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 no. Yeah. Mana? That's it, bro. Luar biasa ni, Wah. Biasa, bro. Haruslah. Dia ambil tagline kita. Tok. Papa. Tak apa. Steady, Datin. Bye-bye.